kes Along ni bukan bukan satu kes yang baru. Lalu mengapakah MHO hari ini membuat satu kempen secara konsisten isu berkaitan dengan Along? Saya ingin menceritakan hasil daripada kajian kami. Kami dapati bahawa kes Along ni terdiri daripada dua kategori. Kategori yang pertama, Along yang menyamar sebagai PWB dia kata dia PWB, PWB ni pinjaman wang berlesen. Tetapi sebenarnya dia bukan PWB. Mengapakah kita kata dia bukan PWB? Kerana beberapa kriteria tidak dapat dipenuhi. Yang pertama, mereka tidak dapat menunjukkan mereka mempunyai lesen. Yang kedua, mereka tidak membuat perjanjian dengan peminjam di dalam pejabat, baik di luar. Kadang-kadang di kaki lima, kadang-kadang datang ke rumah ataupun pejabat peminjam. Sedangkan garis panduan daripada pihak KPKT, perjanjian di antara pemberi pinjam dan peminjam mestilah berlaku di pejabat yang dilesenkan mengikut alamat yang telah KPKT luluskan. Yang ketiga, mesti ada satu perjanjian dan perjanjian tersebut mestilah disaksikan oleh peguam atau pesuruh jaya. Yang keempat, tidak mengenakan kadar faedah melebihi 18% setahun. Yang seterusnya, pembayaran pinjaman mestilah daripada akaun pemberi pinjam kepada akaun peminjam. Penerimaan bayaran daripada akaun peminjam kepada pemberi pinjam. Malangnya, kesemua garis panduan ini tidak dipatuhi oleh pemberi pinjam berkenaan. Malahan dia mengaku dia sebagai pinjaman wang belesit. Sebab itulah saya kata kategori yang pertama yang bermasalah ini adalah along jadi-jadian ni Kategori yang kedua adalah along online tak pernah berjumpa langsung tak pernah berjumpa tapi dia beri pinjam malangnya dia mengenakan kadar faedah yang amat klik mereka membuat laporan malangnya walaupun tak semua segelintir daripada agensi penguatkuasaan mengatakan bahawa kes belum berlaku lagi tidak ada jenayah mengapa tidak ada jenayah dia kata disebabkan oleh tidak ada ugutan lagi. Tidak ada baling cat lagi. Tidak ada pencolekan lagi. Sedangkan kesalahan itu berlaku waktu bila? Di dalam Akta Pemberi Pinjam Wang 1991 mengatakan dengan jelas Seksyen 5 kurungan 2 Kesalahan itu berlaku apabila pemberi pinjam memberi pinjam tanpa lesen. Apabila dia memberi pinjam tanpa lesen, maka kesalahan itu telah berlaku. Seksyen 5 kurungan 2 Akta Pemberi pak MSO sedang berkempen. Kempennya adalah berhenti membuat bayaran kepada alum. Mengapa saya kata? Saya akan bagi rasional. Bayarlah banyak mana pun takkan selesai. Kenapa? Kerana Along ni scammer, manipulator, penipu. Pinjam kata RM5,000. On hand RM3,500. Tak boleh bayar dapat daripada peminjam kedua. Ambil lagi RM3,000, RM4,000 bayar kepada peminjam pemberi pinjam pertama ambil yang ketiga bayar kedua pertama ambil keempat bayar kepada tiga dua satu overlap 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 bila berjumpa dengan segelintir polis polis kata bukan semua eh? dia kata pinjam kena bayar betul ini bukan pinjam dia kira sekali overlap sebenarnya yang betul-betul pinjam ini yang pertama tadi yang lain semua tu adalah pinjaman penipuan berunding dengan penjenayah adalah satu subah jenayah ini bukan saya yang kata tapi dalam undang-undang Kita minta kepada semua Yang telah menjadi mangsa penipuan alam, Jangan takut untuk tampil ke hadapan